sebab-sebab ainam sebab, yang ada di atas bumi ni naik ke atas jadi awal maka Allah Taala dia jadi pupuk jadi stoko besar maka apabila dia berat dia turun jadinya air mengikut musim dan tempat yang Allah Taala akan hendak begitulah juga Allah Taala memperhidupkan bumi-bumi yang sudah mati sebab tu bila hujan turun kita kena syukur banyak. Sungguh katanya ada sebahagian tempat di atas muka dunia ni hujan turun sebagai bala, hancur, punuh, rusak. Nah, orang mati. Natem-natem ternak ke pun mati, umuh-umuh, utuh. -umuh Harta benda yang ada di dalam rumah tangga pun hilang, punuh, gotu ganing dan sebagainya. Tapi kita kena ingat katanya ini adalah satu rahmat nikmat yang Allah Taala bagi kepada manusia Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita banyak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masih lagi berada di dalam ayat yang ke-8 Belum pada kita nak baca ayat yang ke-9 dalam surah Fatir ni Ada sebagai tupuk tambah Sebab boleh turun ayat yang ke-8 Yang Allah Ta'ala firman Faman lahu su'u amalihi fara'ahu hasanah فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون ni ayat ni sudah pun kita baca dah kemarin maka fikirkanlah adakah orang yang diperelokkan kepadanya amalan buruknya oleh syaitan lalu ia memandangnya dan mempercayainya baik bolehkah disifatkan sebagai orang yang menjalankan Peraturan dan caranya ditetapkan Tuhan untuk memberi hidayah kepadanya atau sebaliknya Kerana sesungguhnya Allah ia menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya Dan ia juga memberi hidayah pertunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya Oleh itu janganlah engkau membinasakan dirimu wahai Muhammad Kerana menanggung duka cita terhadap kesesatan mereka Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan peraturan dan cara yang mereka kerjakan untuk mencapai kesesatan atau hidayah pertunjuk. Tu nak nakak cepat deh. Bila dengar bahasa Melayu, ta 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 tu cepat. Kita terima. Dalam saya tak tengok dalam asbabun nuzul bagi Imam Al-Wahidi tak ada. Surah Fatir ini tak ada sebab boleh turun. Ayat. Tapi bila tengok dalam terjemuh Asbabun Nuzul yang diterjemuh ke bahasa Melayu Indonesia ni ada dia uh, cerita di sini ayat yang kelape seperti mana saya baca maknanya saat ni. Dia katanya dalam satu riwayat dikemukakan bahawa ayat ini iaitu nya ayat yang ke ni turun berkenaan dengan Nabi SAW yang berdoa Allahumma aizz dinaka bi Umar bin Al Khattab aw bi Abi Hisham. Allah memberi hidayah kepada Umar bin uh, Umar dan menyesatkan Abu Jahan, ayat ini turun berkenaan dengan kedua orang ini. Iaitu nabi pernah satu kali nabi berdoa, wahai Allah, bu jadi mulionyo Islam agama ini dengan masuknya Islam mana-mana sore. Okay. Sama ada Umar bin Al-Khattab ataupun Abu Jahal bin Hisham. Maka Allah Ta'ala terima doa Nabi Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu memeluk Islam dan Abu Jahal masih lagi berada di dalam kafe dan mati di dalam kafe. Aning sebab itulah Allah Ta'ala firman. Gapah? fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha Ta Allah Taala nak sesat siapa yang dia kehendak dan dia nak wi hidayah kepada siapa yang dia kehendak sebab tu ha hidayah ha menyesat bukan ha manusia ha Allah manusia hanya sebab ya sahih timati pai manusia tu dapat hidayah ataupun manusia tu masih lagi duduk di dalam sesak, maka tidak ada siapa yang nak panah-panah. Allah Ta'ala saja yang memberi hidayah ataupun nak menjadi sesiapa yang sesak. Habis nah? Masuk di dalam ayat baru pula. Yang Allah Ta'ala firman, A'udzubillahiminasyaitanirrajim. والله, «والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به، فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور، من كان يريد العزة، من كان يريد العزة فلله العزة جميعا»، Ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal yarfau walladziina yamkuruna ssayyaati lahum 'adzaabun syadidun wa yabur Ayat 9 dan 10 surah Fatir Ayat 9 hubungi dengan Allah Taala wa bandingie dialah yang meniupkan angin-angin untuk ke apa tu? Menjalarkan awe-awe di atas udara. Ini alhamdulillah ujer boleh duk turun tu adalah melalui sebab-sebab ainam yang ada di atas bombing ni naik ke atas jadi awe, maka Allah Taala jadi upuk. Jadi stokom besar. Ha? maka apabila dia berat dia turun jadinya uje. Mengikut musim dan tempat yang Allah Ta'ala akan hendak. Begitulah juga Allah Ta'ala memperhidupkan bumi-bumi yang sudah mati. Sebab tu bila hujah turun kita kena syukur banyak. Sungguh katanya ada sebahagian tempat di atas muka dunia ni, hujah turun sebagai bala, hacur, punuh, rusak. Nah, orang mati, natem-natem ternak pun mati, umuh-umuh rutuh. Harta benda yang ada di dalam rumah tangga pun hilang. Kunuh, gotu, ganing dan sebagainya. Tapi kita kena ingat katanya, ini adalah satu rahmat, nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada manusia. Nak wih tanuh, hadut kering ketung lama tu, boleh. Udum sembun. Nah. Basuh hijau. Dan dalam tanuh pula adanya air yang boleh kita guna, boleh kita ambil dan sebagainya. Begitulah juga Allah Ta'ala buat bandingnya Supaya juga dengan orang yang mati dah, dia akan hidupnya dengan sebab Allah Ta'ala hidupkan mereka. Nak jadi manusia, dia pakat fikir tengok, bombing yang kering ketung, apabila ujah turun maka basah, dia akan hijanya dengan pokok-pokok, pokok kecil, pokok besar dan sebagainya. Begitulah juga ayat yang ke-10, Allah Ta'ala firman, orang yang nak cari kemuliaan eh, ketinggian, eh, maka dia kena cari melalui agama Allah. Nah, ya kena cari melalui ajaran Allah dan bagi Allah lah kemuliaan ketinggian mutlak maknanya semua ketinggian adanya pada Allah Subhanahu Wa Taala yang dia nak uwi kepada siapa-siapa orang tu mulia orang ini hina duduk di dia alhamdulillah dan kepada Allah lah akan naiknya perkataan, perbuatan, amalan yang orang do usaha tiap-tiap hari akan naik kepadanya tiap-tiap hari melalui malaikat. Malaikat hadut tulis kiri kanan kiri kanan hari-hari dia tukar wen pagi pagi sia malam maknanya. Dak, nah, naik rob dia jam ni dua kali malaikat dok dok tukar wen. bagaimanakah Allah Taala tak tahu. Ha tu, gitulah. Tapi orang-orang yang membuat kerusak ke ataupun duduk wang pen kejahatan te bagi mereka adalah azab yang sangat pedih dan semua rancangan jahat yang mereka buat saat ini akan naik ke atas kepala dia sendiri naik ke atas diri dia sendiri rugi benar-benar yang mereka itu duduk buat ha ni dua ayat yang Allah Taala firman nah insyaallah ada sikit sebanyak sebagai tupuk tambah di dalam tafsir yang Allah Ta'ala firman hubungi dengan dua ayat ni. Iaitunya, cuba kita tengok maksud dah, dalam pimpinan Ar-Rahman Muka 941. Ayat yang ke-9 surah Fatir. Dan Allah jualah yang menghantarkan angin. Alhamdulillah. Lalu, lalu angin itu menggerakkan awan. Kemudian kami halakan awan itu ke negeri yang mati. Yang kering kontang. Lalu kami hidupkan bumi sesudah matinya dengan hujan dari awan itu. mudah mudahan itu hari raya dah. Tapi kita ngaji ni siapa kena kena, kena ngaji with saat. Awe hok tebal sikit-sikit dengan awe hok tebal banyak dia tak serupa. Radak awe tinggi rendah dia tak serupa. Nah. Bila kita perhati awe-awe biasa hok musim pia-pia panah dengan awal hak nak turun hujan masya-Allah dia ya gelap hitam dan sebagainya hak ni kajian manusia royak tu ambil daripada hak tu hayat royak di dalam al-Quran dengan secara rekah tu hayat tapi manusia bila dia kaji dia kaji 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 betul le dengan hak Allah taala royak siap dah hak manusia kaji pun jadi keno alhamdulillah kita pun boleh ambil ilmu banyak daripada hak manusia kaji. Supaya ada ayat sana ni, daripada Ainam, hak ada atas muka bumi, lepas dunia zaman-zaman sekarang ni, dah, himat hak duduk di kuah lok ni, kuah lok tai, mula lalai banyak. Sebab apa? Sebab udara panas yang berpucuk daripada Hok manusia duduk buat juga, di atas muka dunia ni, duduk ploy, apa? asak dan sebagainya, rongan tu, rongan ni, banyak yang keluar ke udara. Apabila naik ke udara, ia akan jadi ruan keracok. Supaya kita gambar, bila kita gambar ruan keracok ni, kita katuk semua cumi kereta kita, kita pergi duduk dalam tu. Habis rasa mana? Supaya kukuh dah. Supaya duduk kukuh kita. Nak menyawa pun tak sedap, udara pun panah. Sebab udara luar panas, dan udara yang duduk dalam kereta kita pun, nak rabai tak boleh sebab kita katuk cumi semua. Begitulah juga udara atas muka dunia walaupun dunia ni tak ada cuming tapi apabila asak naik ke atas, matahari dia suluh. Asak ataupun benda-benda yang -benda, keluar daripada bombing saat ini, yang naik alih atas, ia akan jadi supaya dengan cermin yang duduk hum dunia. Tak sewi udara atas muka dunia ni duduk, duduk apa? Duduk rabai, musim dan sebagainya. Itulah menyebabkan musim di atas muka dunia ni bertukarnya daripada musim panah jadi sejuk, sejuk jadi ribuk dan sebagainya. Gotuga ni Ha tu. Ni, semua tu adalah takdir Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Taala royak kepada manusia, hey manusia, munglah duk buat kerosakan ke di atas muka bumi, go tu gotu ni go tu dan sebagainya. Lepas tu bala pun turun ke atas manusia sedikit. Manusia buat, maka maka manusia kena terima akibat dia. Sedemikian itulah pula kebangkitan manusia hidup semula sesudah mati. Nota kaki satu pak 8.5. Ayat ini menyatakan sebahagian dari dalil dan bukti yang menunjukkan kekuasaan Tuhan membangkitkan manusia hidup semula. Alhamdulillah. Nak ayat situ ya. Nah, tapi Allah royak dia buat bandingnya hubungnya dengan awal dan tanah. Hidup semula, bumi hijau semula, begitulah juga manusia sikit lagi apabila berlakunya hari kiamat manusia akan bangkit. Patut kalau tengok kepada hadis-hadis yang Nabi royak tu, sebelum pada hari kiamat berlaku ni hujan saja 40 tahun. Hujan rei-rei. Tak ada musim dah pada pada masa tu. Bila air tiap sero masuk dalam tanah menyebabkan manusia hak ni sebab ni menyebabkan manusia supaya dengan benih yang ditabur di atas atas tanah dia akan hidup semula termasuknya kita semua akan duduk di dalam peristiwa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Ni nak benda ni benda tak nafi. Sebab Nabi yang kecek benda wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun akan duduk di dalam hitkan tu. Allah ayat lagi ayat yang ke-10. Sesiapa yang menghendaki kemuliaan Maka hendaklah ia berusaha mencarinya dengan jalan mematuhi perintah Allah. Ya tu. Jalan jangan hidup mencari pusing lain siapa nak kemuliaan ketinggian dalam hidup dia kena cari melalui taat kepada Allah dan rasul dan kena duduk pasang agama jangan duduk pasang dunia maksud saya di sini maknanya kena cari kemuliaan melalui ajaran Allah ajaran nabi Walaupun nampak tua tu, nampak dogo-dogo tamada tapi dia mulia di sisi Allah. Kita tak ada nak manusia apa apa? Comel, putih, kaya, gatu gani. Oh nampak mulia aja. Da, dak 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 dak. Di sisi Allah Taala tak ada kira kulit, tak ada kira bahasa dan tidak kira dia anak siapa, cucu siapa. Semua kalau siapa nak kepada kemuliaan, eh, maka dia kena cari melalui ajaran Allah, agama Allah dan sebagainya. Nah. Kerana bagi Allah jualah segala kemuliaan. Eh. Dalam kira-kira ke dalam kira-kira balas Allah naiknya segala perkataan eh yang baik yang menegaskan iman dan tauhid. Ini bagi orang yang mulia di sisi Allah, insya-Allah gapo dia duduk usaha hari-hari-hari, dia hari, hari, semaya, dia zikir, dia baca Quran, dia selawat, dia go to work, go ni semua tu akan naiknya kepada Allah setiap hari dan amal yang soleh pula diangkatnya naik sebagai amal yang makbul yang memberi kemuliaan kepada yang melakukannya. Orang yang beramal insya-Allah orang tu nampak mulia selalunya di sisi Allah. Apatah lagi dia amal supo dengan ton cebap hak nabi buat. Nabi buat lagu ni, lagu ni. Tak ada rekod eh dan tidak ada tambah benda-benda yang lebih daripada hak Nabi buat. Nabi buat lagu ni, lagu ni. Ha, nah, tu. Kecuali kita lemuh. Nabi buat sepuluh, saya misal ni. Nabi buat sepuluh, kita tak orang nak buat sepuluh supaya Nabi buat. Kita buat lima. Badai. Sebab orang kita sekadar tu. Tapi kita jangan duduk ginafi nafi ataupun jangan duduk pati Benda hak Nabi buat. Begitu, duduk di orang kita. Nah, duduk di rang kita sendiri kita nak buat sempurna tak sempurna. Tapi Nabi dia buat tim-tim. Sebab dia buat contoh kepada umat. Macam tu. Dan sebaliknya, akhir sekali tak? Orang-orang yang merancang, merancangkan kejahatan untuk mendapat kemuliaan. Masya Allah. Nampak Zohir tu nampak molek. Zohir nampak molek. Tapi hakikat sebenarnya. dia adalah orang cema, orang karuk. Ha, tu, Walaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar-benar pasal ini. Orang munafik ini. Galiknya orang munafik yang jadi pasal ini. Nampak zahir molek tapi hati dia akal fikir dia tak molek. Dia cari pun perayut tertentu gapo haya dok nok gatu gatu gani gani tak ada kira ni tak ada apa ni tuk muingan tuk ongkon tuk kon kalau kecek mudah-mudah ada belaka sikit sebanyak pastu kita nak buat lagi mana ha, maka kita kena ingat baik-baik benda-benda pasal ni benda tak molek. Nah, benda tak molek. Saya baca sekali lagi dah. Sebaliknya orang-orang yang merancangkan kejahatan untuk mendapat kemuliaan. Adalah bagi mereka azab seksa yang berat dan rancangnya jahat mereka kalau berkeser pun akan rusak binasa. Gitu. Nampak zahir di, di kaca, mata manusia nampak oh jaya weh we, molek weh tapi hakikat sebenar satu hari sikit lagi lama banget. Kita kita tengoklah. Benda-benda tu akan binasa, akan punuh, rusak Nah, dalam pimpinan Ar-Rahman dia terjemuh ayat ini menyatakan jalan-jalan bagi mencapai kemuliaan. Eh. tu sekadar tu untuk nak menjadi lebih jelas lagi kepada kita ayat-ayat dan sebagainya. Nah, sekadar ini wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. warahmatullahi wabarakatuh.